Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat petang, salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, salam sepakat Sabah hebat, salam Dare to Change dari BPD Kota Kinabalu, salam Connecting Dots Learning, CDL Cikgu Mita Tabang. Kepada semua guru, kepada para pendidik dan murid-murid yang bersama kami pada ketika ini. Saya Cikgu Siti Azizah, dikenali sebagai Teacher SAS dari SM Olsen Kota Kinabalu, akan menjadi moderator anda pada hari ini. Okay, saya belum on lagi video saya on selepas ini ya. So sesi rasmi akan bermula pada jam 3 petang. Untuk mengisi ruang menunggu ini secara lebih bermakna, kita ada sesi perkongsian pendek mingguan daripada seorang individu yang cukup mahir dan merupakan pemotivator dalam dunia pendidikan. Ramai pemimpin pendidik di negara kita ini adalah hasil daripada didikan beliau. Kerana beliau merupakan mantan pengarah IAB yang telah bersara pada Oktober 2019. Beliau juga merupakan mantan fellow penyelidikan kanan School of Education, University of Nottingham. Sekarang, beliau bergiat aktif sebagai salah seorang daripada ahli dalam Majlis Penasihat Pendidikan Kebangsaan MPPK. Tanpa membuang masa, dipersilakan Datuk Dr. Mahendra Singh untuk sesi snippet Reflect on Dog. Dipersilakan Datuk. Selamat petang dan selamat sejahtera semua. Terima kasih kerana dapat bersama pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, tak lama lagi kita akan meraihkan Hari Guru pada 16 hari bulan Mei. Dan saya fikir satu perkara yang mungkin kita boleh beri tumpuan ialah bagaimana kita nak mengenal pasti atau kita nak terjemahkan atau kita nak mengarang misi seorang guru, misi anda sendiri sebagai seorang individu. Dan bukan saja misi guru, tapi juga apakah misi kelas anda? Bagi saya, mungkin perlukah setiap kelas ada misinya? Apakah misi kelas tersebut? Apakah misi anda semua? Kita sebagai guru, kita boleh rangkakan misi kita tersendiri. So, dalam kita menyahut cabaran untuk merangka misi ini, kita meletakkan satu hala tuju bagi diri kita sendiri, bagi tugas kita untuk sepanjang tahun. Apakah hala tuju kita? Apakah amalan-amalan terbaik kita? Apakah yang hendak kita lakukan untuk memastikan kita tidak tergelincir daripada landasan apakah misi kita sebagai seorang guru? So, apa sebenarnya patut terkandung dalam pernyataan misi? Pernyataan misi menerangkan tujuan asas dan objektif utama organisasi. Tapi bagi seorang guru, itu objektif utama beliau sebagai seorang guru. Ia memberi tumpuan kepada masa kini, memperincikan apa yang dilakukan oleh organisasi, diterjemahkan kepada peringkat guru, untuk siapa ia melakukannya dan bagaimana ia melakukannya. Kenyataan ini membimbing tindakan guru tersebut, memberikan rasa hala tuju dan membantu pihak berkepentingan memahami matlamat utama organisasi atau matlamat seseorang guru itu. Anak murid dia faham akan apa misi cikgu itu. Bagi saya, dalam hujung minggu ini, kalau anda tidak pernah buat pernyataan misi anda sendiri, mungkin anda boleh rangkakan misi tersebut. Next slide, please. Contohnya, my mission as a teacher is to help my students realize that through learning, they can enhance their life in a positive way. I want to help all my students believe in themselves
and through that belief, take on the challenges of life and go forward. So, misi saya sebagai seorang guru adalah untuk membantu pelajar saya menyedari bahawa melalui pembelajaran, mereka boleh meningkatkan kehidupan mereka dengan cara yang positif. Saya ingin membantu semua pelajar saya untuk mempercayai pada diri mereka sendiri dan melalui itu menghadapi cabaran hidup dan maju ke hadapan dalam hidup. So, alangkah baiknya kalau anak murid kita dengar perkataan seperti, "Dear students, I believe in you. I trust you. I will listen to you. I care about you. You are important. You will succeed. Love, Miss Smith. Love, Cikgu Nadira. Love, Cikgu Kasim." Apa jua pun. In this classroom, my mission is to create fun and safe environment for students to explore different mediums. I hope to build their self-confidence as they grow into creative thinkers. So, dengan cara kita sendiri, kita mungkin perlu olah misi kita untuk kelas kita, untuk anak murid kita, kelas-kelas yang kita ajar. Atau kalau anda guru kelas, mungkin anda nak corakkan apakah misi kelas anda. Next slide, please. So, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat misi kelas pula. Misi kelas kami ialah untuk setiap kanak-kanak mempunyai peluang untuk bersuara. Tidak rasa takut. Kami akan menjadi pemimpin yang cemerlang dengan rancangan setiap hari dan bermula dengan penghujungnya dalam fikiran. Apakah keberhasilan yang ingin dicapai? Sikap boleh lakukan, can do, adalah satu kemestian dan kita akan mendengar kepada orang tanpa mencelah. Kita percaya pada diri kita sendiri dan pada satu sama lain. Ia membuatkan kita gembira melihat orang lain gembira. Setiap pagi, kami masuk dengan senyuman dan bersedia untuk bekerja, untuk belajar. Kerja berpasukan adalah yang terbaik untuk kami sebagai bilik darjah pemimpin-pemimpin. In our classroom, we will work hard to create a quiet, happy learning environment. We will achieve our goals. We will be successful and we will try our best every day. Pernyataan misi yang mudah sebegini pun boleh paling memberangsangkan anak murid kita. Dan kita lekatkan dalam kelas-kelas kita. Dan ini akan membawa satu motivasi kepada pelajar kita. Mungkin mengambil setengah jam saja untuk kita corakkan apakah misi yang hendak kita hasilkan untuk kelas kita. So, sempena Hari Guru ini, kepada semua guru, hasilkan misi anda sendiri dan misi untuk kelas anda. Walaupun anda bukan guru kelas, tetapi untuk kelas yang anda ajar matematik, sejarah dan sebagainya. So, bagilah satu hala tuju yang hebat, hala tuju yang sentiasa ada dalam minda mereka. So, mereka akan sentiasa terfikir, oh, misi kami adalah seperti yang terpapar. Dan kita kena menyahut cabaran misi itu. Next slide, please. So, ini beberapa soalan. Kalau kita jawab, ia akan membantu kita mencorakkan misi. What do we do today? Who do we serve? What are we trying to accomplish? What impact do we want to achieve? Itu adalah perkara-perkara yang terkandung dalam misi. Ada juga saya kongsikan tentang apakah yang terkandung dalam misi dan apakah nilai yang menjadi pegangan kita. Anda boleh lakukan, anda boleh corakkan misi, visi dan nilai untuk kelas anda sendiri atau sekolah anda. Saya tahu banyak sekolah ada misi, visi dan nilai. Tapi jarang di peringkat kelas kita ada misi atau visi kelas. Mungkin sekurang-kurangnya misi. Kerana visi adalah untuk jangka panjang. Ya. Dan apakah nilai yang menjadi pegangan kelas kita? Next slide, please. Tuan-tuan dan puan-puan,
ilmu tu kita boleh dapat daripada pelbagai pihak, sama-sama kita hasilkan atau cari ilmu tersebut. Ingat, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Selamat Hari Guru kepada semua. We provide an environment where all students can achieve success to their fullest potential. Itu saja daripada saya untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Datuk atas sesi snippet sebentar tadi yang memang sangat-sangat bermakna dan boleh menjadi aspirasi kepada para pendidik, of course kita semua dan juga anak-anak murid. Sebagai seorang guru adalah sangat penting untuk kita mempunyai misi bagi membantu murid kita ke arah pembelajaran yang positif. Ini adalah kerana memang itulah matlamat utama kita. Dan setiap guru boleh bermula dengan misi individu ataupun personal, dan mungkin untuk misi kelas pula kita beri peluang untuk murid-murid kita bersuara. Dan untuk itu, seperti selalulah saya akan memilih satu quote yang saya suka daripada Datuk. Dan untuk hari ini ialah, a teacher is a compass that activates the magnet of curiosity, knowledge and wisdom in the pupils. Menarik kan? Okey, diharapkan agar kita semua terus mengorak langkah mencari ilmu untuk menjadi pendidik yang berinovasi, berwawasan dan berilmu demi anak-anak murid kita semua. Okay, terima kasih sekali lagi Datuk Dr. Mahendar atas sesi perkongsian tadi, dan tanpa membuang masa, mari kita teruskan dengan sesi kita pada hari ini. Okey, sekali lagi para peserta yang baru bersama kami, izinkan saya memulakan perkongsian kita pada hari ini dengan serangkap pantun. Anak kecil bermain bola, bola dilempar di tepi muara. Tirai dilabuh, warka dimula, salam sejahtera, pembuka bicara. Assalamualaikum Kompobosian, selamat petang dan selamat sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, salam sepakat Sabah hebat. Salam Dare to Change dari PPD Kota Kinabalu, salam CDL Cikgu Mita Tabang. Kepada yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin, pengasas kepada CDL, penceramah jemputan mingguan kita, iaitu Datuk Dr. Mahendar Singh. Penceramah kali ini, CDL siri ke-115, Puan Francia Francis, Puan Elsie Sharon Gillock, Koordinator CDL Cikgu Mita Tabang Sabah, para pengetua dan guru besar, para pendidik, guru-guru dan murid-murid di seluruh Sabah khasnya, dan yang sudi bersama kami dari seluruh pelosok Malaysia. Saya, Cikgu Siti Azizah dari SM Olsen akan menjadi moderator anda pada hari ini. Selamat bertemu sekali lagi dalam sesi CDL siri ke-115, #Cikgu Mita Tabang yang juga bermakna Cikgu Bantu Cikgu. Mita Tabang adalah bahasa suku kaum etnik Sabah. Ini adalah satu sesi perkongsian ilmu yang dijalankan secara bersiri menerusi siri hands-on online session. Tuan-tuan, puan-puan, para pendidik sekalian dan murid-murid yang hadir pada hari ini. Objektif sesi perkongsian kita pada hari ini adalah yang pertama sekali, berkongsi ilmu dan kemahiran, membangunkan kompetensi guru, meningkatkan keupayaan, membina jalinan dan jaringan secara berterusan. Cikgu-cikgu bolehlah scan QR code dalam paparan untuk join grup Telegram ataupun WhatsApp rasmi CDL. Di sini anda akan mendapat maklumat terkini tentang siri perkongsian CDL. Okey, ada di sana ya, sebenarnya pendaftaran adalah secara percuma. Perlu layari www.connecting.my dan kita boleh mengikuti program ini melalui pautan Zoom yang biasanya tertera pada poster. Selain daripada itu, boleh juga ke saluran Telegram www.t.me/connecting.learning. Setiap perkongsian kita lakukan pada hari Khamis selama 1 jam 30 minit bermula pada jam 3 hinggalah 4.30. Dan e-sijil, ini yang paling penting, akan disediakan melalui pautan kehadiran Google Form di akhir sesi nanti. Jadi para rakan guru, tunggulah sehingga ke akhirnya ya. Boleh juga imbas kod yang telah dipaparkan di dalam skrin anda. Okey, seterusnya. Saya mengambil kesempatan ini untuk memperkenalkan penceramah CDL siri ke-115 kita, iaitu Cikgu Francia Francis dari SMK Tambunan Sabah. Jauh kita secara atas talian.
Dengar-dengar tadi masih sibuk bersukan, tapi dekat di dalam skrin pada hari ini yang akan membuat perkongsian dengan kita pada petang ini. Sebelum itu, baik saya bacakan sedikit biodata ataupun profil Cikgu Prenisia Francis. Sekejap ya. Pertama sekali, ni orang lama ni. Berpengalaman mengajar mata pelajaran sains selama 16 tahun. Itu pengalaman, orangnya masih muda lagi. Dan juga merupakan duta guru kohort 4. Selain daripada itu, Puan Prenisia juga adalah penggubal kepada modul MESAT Sains SPM dan juga modul SMJ Sains SPM JPN Sabah. Okay, beliau juga merupakan salah seorang pembentang simposium kebangsaan duta guru pada tahun lepas. Selain daripada itu, orang aktif dalam inovasi dan kajian tindakan di mana telah meraih anugerah emas Inovasi Festival Pendidikan STEM Tibet 2024, anugerah emas amalan terbaik SASTEM 2023 dan pembentang kertas penyelidikan persidangan kebangsaan pedagogi. Okay, PEDATED pada 2 tahun sebenarnya ya. Sekali adalah pada tahun 2021 dan juga pada tahun 2024. Beliau juga merupakan guru pembimbing pertandingan bridge building yang telah menjadi johan pada tahun 2023. Seterusnya, mewakili Sabah ke peringkat kebangsaan sempena Carnival STEM pada tahun yang sama juga. Bertindak sebagai guru pembimbing inovasi murid daerah Tabunan pada tahun 2023 dan telah menjabat johan. Seterusnya, anugerah emas lagi pada tahun 2024 sempena Festival STEM PPD Tambunan. Jadi bukan calang-calang ya penceramah kita pada hari ini. Baiklah, dalam CDL Hands-On Online Session Sabah siri ke-115 pada hari ini, Puan Prenisia akan membuat perkongsian yang bertajuk Santai Tapi Sampai, meneroka teknik penyoalan Sokratik dalam PDP harian. Sepanjang perkongsian ini, cikgu-cikgu dan murid-murid boleh terus saja pertanyaan jika ada kemusykilan dan pada ruangan chat yang kita sediakan. Sama ada di sini, Zoom, ataupun di YouTube. Saya buka dua-dua ni ya. Jadi saya akan cuba bacakanlah sekiranya ada dan tanpa membuang masa, marilah kita persilakan Cikgu Prenisia untuk memberikan perkongsian beliau. Dipersilakan Puan. Hai, selamat petang semua yang ada di sini. Oke, harap screen saya boleh nampak. Jelas kah screen? Jelas Cikgu, jelas. Oke, saya teruskan ya. Oke, hai semua. Selamat petang dan sekarang ini saya sedang nervous, terlalu lama sudah tidak berkongsi, but hari ini saya betul-betul rasa gembira karena sekali lagi bersama-sama dengan tim CDL untuk berkongsi sebuah orang cakap usaha kecil saja. Sebab saya bukanlah seorang yang pakar, tapi memandangkan atas dasar guru Mita Tabang, saya berharap perkongsian pada hari ini dapat menguatkan sesama kita lah. Dan saya akan kongsikan satu usaha kecil yang saya coba sebenarnya, dalam kelas. Dan tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah untuk meningkatkan akademik murid lah, untuk meningkatkan keseronokan belajar, untuk meningkatkan keseronokan untuk saya mengajar juga. Jadi hari ini saya request kalau boleh saya boleh berinteraksi terus dengan audiens kan, Puan Aziza? Boleh Cikgu, teruskan saja. Oke, saya teruskan. Oke, sebelum itu, tapi screen saya mana sudah nih? Ini paparan boleh nampak? Oke. Boleh. Jelas. Boleh. Oke. Iya. So saya akan mulakan dengan yang pertama isu yang berlaku dalam dalam PDP saya. But sebelum itu, kalau boleh kan ada guru-guru yang di luar sana, mungkin boleh kongsi. Adakah Anda coba tengok gambar-gambar yang saya paparkan di sini, adakah gambar-gambar ini relate dengan isu yang kamu ada sama dengan isu yang saya ada? Pernahkah Anda menghadapi situasi seperti saya? Kalau tengok beberapa gambar di sini. Oke? Contohnya yang pertama, ini adalah buku catatan murid. Oke, yang pertama. Dan ini pula adalah gambar ketika murid. Nah, kalau tengok sini macam dia mau tidur sudah. Jadi saya harap penonton yang ikut sesi perkongsian pada hari ini yang mendengar harap-harap tidak tertidur lah.
Oke, so hari ini mungkin saya akan banyak bercakap, tapi saya suka kalau ada yang boleh berkongsi di bahagian live chat ataupun terus on mic. Kita bercerita, jadi kita anggap ini biarlah dia santai, tapi apa yang ingin saya kongsikan ini sampai kepada rekan-rekan guru di luar sana. So, kalau tengok gambar sini, ini adalah isu yang sangat relate dengan isu ini adalah gambar yang sangat relate dengan isu PDP yang saya hadapi setiap tahun. Oke, contohnya dari segi hasil catatan murid. Kadang-kadang PDP yang saya rancang itu akan menghasilkan murid macam ini. Dia bilang, begini lagi, balik-balik. Ada juga yang tertidur. Lepas itu murid saya juga paling tidak suka baca buku teks. Oke, jadi buku teks ini adalah sekadar untuk dibawa dalam bag, buka dalam atas meja, simpan, kemudian asal ada sains baru buka, bila ada latihan baru pakai. Itu antara isu yang saya hadapi. Dan yang paling penting yang ini, saya suka buat activity semasa PDP, tetapi apa yang saya nampakkan murid enjoy buat activity, but akhirnya activity itu macam activity biasa saja, macam yang lalat limpas. Tanya apa tuh dapatan kamu daripada activity ini? Terus semua lupa cari buku teks, muka surat berapa, apa tuh cikgu? Jadi ini adalah isu-isu yang saya ataupun cabaran harian di dalam kelas sains saya hari-hari. Oke, sebelum ini. Yang pertama, murid tidak membaca buku teks. Oke. Yang kedua, murid tidur. Apabila saya terlalu banyak cakap, kalau saya tidak banyak cakap pun lagi tertidur. Oke, murid teruja buat activity, tetapi tidak paham makna sebenar activity, terutama sekali eksperimen. Dan murid juga tidak tahu, ini yang paling paling perkara yang paling saya memang mau highlight dalam sesi perkongsian hari ini, yaitu murid tidak tahu cara menulis nota atau murid tidak tahu menulis maklumat penting semasa PDP. Adakah guru-guru di luar sana menghadapi masalah seperti saya? Mungkin boleh boleh komen di YouTube. Sekarang saya sedang on, supaya kalau ada soalan daripada guru-guru, terus saya boleh respon lah. Adakah kamu menghadapi masalah seperti ini? Ataupun saya saja yang sebenarnya menghadapi masalah seperti ini, guru-guru di luar sana? Kalau ada, Cikgu Azizah, saya mau share link yang untuk lancar. Canva, boleh? Boleh Kak? Okey, nanti Supaya dong boleh ikut conteng-conteng sambil menconteng. Boleh? kalau dalam sini boleh, tapi YouTube mungkin tidak. Oke, Tapi it's okay, mungkin boleh tidak juga apa. lah, boleh. Boleh, try Kan? saja. Nanti Oke, ada link, saya try kasih share. saya share link. Ataupun admin Saya kita tulis, Wani boleh tolong. oke, saya bagi tulis Wani lah. Wani boleh tolong. Supaya saya boleh Ini nampak respon yang di luar. Mungkin orang memang tidak ada mau di on. dalam kita. Ya, dalam chat ni pun ada. Contohnya Cikgu Anitsia, Cikgu Suryati, Cikgu apa ni Norma, Cikgu Riyadi. Oi, ramai ni bilang semua Oke. Jadi cerita sama yang lah sama kita nih. juga. Oke, jadi Cik sama Ibu. lah kan? Oke, boleh kan? Ya, betul. Oke, tinggal next. So, sebenarnya situasi PDP yang saya inginkan berlaku dalam kelasnya adalah seperti ini. Seperti Dr. Mahendra cakap tadi kan, apa visi kamu, apa misi kamu? Sebenarnya misi saya ini sudah lama saya mau kalau boleh kan murid saya seperti ini. Oke, kalau ada activity, dorang boleh catat. Dong tidak just pegang hands on, pegang alat itu, pegang alat ini, kemudian main dengan alat itu dapat hasil, tapi tidak tulis apa-apa, tidak dapat apa-apa. At least kalau dorang ada catat something, saya boleh tengok hasil catatan dan saya boleh rancang untuk next PDP apa yang saya perlu buat, apa yang saya perlu tambah baik. So ini adalah impian sebenarnya, ini adalah harapan saya yang saya mau berlaku dalam PDP saya. Oke, murid yang kalau kita tengok video ini kan muridnya sangat muda. Masih dalam kalau tidak silap saya mungkin sekitar umur 7 hingga 10 tahun. Oke, bila diberikan bahan dorang berbincang, dorang saling berkongsi jawaban. Kalau salah dorang sambil akan berdebat sesama, memberi hujah sama mereka. Jadi ini antara yang saya inginkan berlaku dalam kelas PDP saya, tapi sangat susah untuk dapat keadaan seperti ini. Oke, so apa yang saya buat? Oke, jangan dulu apa yang saya buat. Ide untuk ubah amalan saya sebenarnya tercetus apabila saya join program Duta Guru yang mana pada tahun 2023 saya join program ini, dan melalui program ini sebenarnya saya sangat-sangat kagum dengan facilitated TFM berkongsi. Oke, dorang ada banyak slide. Oke, tapi slide dorang hanya ada macam contohnya di sini Shark Tank, dia ada hanya gambar.
Kalau bukan gambar, ada soalan sikit-sikit sana, lepas itu minta kami berbincang, berkumpulan, berbincang, berkongsi jawaban, cari maklumat bersama-sama, kemudian membuat catatan, dan berkongsi dalam suasana yang dengan jumlah orang yang sangat ramai. Oke, jadi apabila saya nampak bagaimana TFM dia handle program PDG ini, kemudian saya terfikir, kenapa saya tidak buat macam ni? Oke, sebab sepanjang program itu walaupun penat dari pagi sampai petang, oke, full dengan program, tetapi aktiviti ataupun slide, paparan slide, aktiviti itu walaupun dia hanya sekedar soalan-soalan saja, tapi keep on buat saya berfikir, oh lepas ni apa? Mau cari di mana? Guna apa? Tanya apa? So, apa yang saya pelajari secara keseluruhannya, guru itu adalah boleh jadi sebagai facilitator hebat. Oke, yang kedua semuanya mesti bermula dengan soalan. Untuk kita menggalakkan murid berpikir, jangan dulu lah bilang berpikir. Untuk dia menguasai konten, untuk dia menguasai konsep teori itu, kita mulakan dengan soalan. Barulah kita akan perlahan-perlahan kembangkan dia punya cara berpikir, akhirnya dia boleh menyelesaikan masalah. Dan yang paling penting itu mencatat perkara yang dibincangkan itu adalah perkara yang paling penting karena dia akan menguatkan lagi kita punya memori. So, berdasarkan apa yang saya pelajari dalam program PDG, oke, apa yang saya aplikasikan dalam kelas bilik belajar saya sejak 2 tahun kebelakangan ini adalah saya wajibkan semua murid mesti ada journal science. Oke, jadi apa yang mereka belajar dalam bilik darjah, apa topik, walaupun mengkali 10 menit ke 20 menit saja, dong catat. Dong akan catat, tetapi catatan itu dia akan bermula daripada persoalan saya. Oke, apa yang saya tanya, dong akan tulis soalan, dan dong akan jawab. Murid lihat dan tulis. Berarti image itu sangat penting, video itu sangat penting, raja-raja itu sangat penting. Oke, dan buku teks sebagai rakan terbaik. Oke, kenapa buku teks sebagai rakan terbaik? Karena saya percaya semua sekolah harian, oke, dibekalkan buku teks sebab buku teks itu dipinjamkan. Jadi satu-satunya bahan percuma yang mereka ada adalah buku teks. Jadi jadikan buku teks itu sebagai rakan terbaik. Dan apapun yang berlaku dalam bilik darjah, ini yang paling saya pujilah semasa program PDG, macam mana cabaran sekalipun, oke, mereka sentiasa bagi respon yang positif. Oke, dengan harapan feedback yang kita dapat itu pun positif. Jadi apabila saya nampak situasi itu berlaku dalam program PDG, saya amalkan dalam kelas dan ia benar-benar membawa kesan yang baiklah. Akhirnya apa yang kita apply, apa yang kita aplikasikan dalam bilik darjah itu, murid kan belajar balik di luar bilik darjah dan menjadikan pembelajaran itu sebagai satu tanggung jawab sepanjang hayat. Contohnya di sini, kalau kita tengok ada WhatsApp student yang saya snap sana, murid ini sekarang ini tingkatan 5. Awal-awal itu kami ada belajar tentang awal tahun lah, awal sesi itu kami belajar tentang dunia mikroorganisme, topik 1.3 berkaitan dengan faedah mikroorganisme. Jadi student ini dia pergi beli ubat nenek dia. Dia pergi masuk kedai, dia beli ubat nenek dia, dan dia snap. Cikgu, dia bilang, ini ada mikroorganisme. Sebab kami belajar tentang bahan makanan ataupun produk obat-obatan makanan yang mengandungi mikroorganisme. Jadi dia snap, cikgu saya jumpa di farmasi ada jual obat yang ada mikroorganisme. So ini yang saya maksudkan itu belajar di luar bilik darjah dan menjadikan pembelajaran itu sepanjang hayat, murid terbawa-bawa. Oke, so seterusnya apa perkara yang saya tertarik dengan program PDG adalah satu sesi itu kami diajar tentang teknik penyoalan Sokratik. Oke, so bagaimana teknik penyoalan Sokratik itu boleh membawa murid untuk mendalami isi kandungan, akhirnya dia boleh berpikir secara kritis dan kritik. Oke, so teknik penyoalan Sokratik ini dia diambil daripada nama Sokrates, seorang ahli falsafah Yunani purba. Oke, cara beliau mengajar adalah dengan hanya bertanyakan soalan berlapis. Oke, berlapis. Saya ingat dulu waktu ketua bidang, pernah saya sangat suka ketua bidang saya kalau dia pergi mencerap. Sebab kalau dia mencerapkan, dia akan datang dengan ini tambah baik. Jadi saya sangat suka benda-benda positif itu menjadikan macam dia kritik tapi secara positif. Jadi dia bagi tahu Freni,
kau kena tambah baik teknik penyoalan sebab ada setengah ini gini. Jadi sepanjang itu 3 tahun lepas. Pencerapan itu kalau tidak silap saya 3 tahun lepas. Jadi daripada kritikan itu saya belajar, oh saya perlu tambah baik itu teknik penyoalan. Sampailah saya masuk PDG dan saya sangat-sangat bersyukur sebab ada sesi yang kami diajar tentang teknik penyoalan Sokratik. Yang mana si Sokrates ini dia mengajar muridnya dengan cara bertanya soalan berlapis, tetapi bukannya memberi jawaban secara langsung. Oke, tujuannya adalah membimbing pelajar membina kefahaman. Tengok, pertama sekali ialah membina kefahaman. Bukan terus kita lompat pergi menyelesaikan masalah. First dia kena faham terlebih dahulu. Oke, itu yang pertama, membina kefahaman itu sendiri. Dan itu adalah matlamat saya dalam kelas saya. Saya mau murid membina kefahaman mereka sendiri dan bukannya menerima ilmu secara direct dari saya, secara pasif. Oke, sebab saya percaya dengan apa kita bimbing murid membina pemahaman sendiri, mereka akan boleh menyelesaikan masalah yang seterusnya. Sebab itu yang kami di apa yang saya nampak macam mana TFM membimbing para calon-calon anulah duta guru. Oke. So, apa itu teknik penyoalan Sokratik? Dia ialah melibatkan soalan mendalam, pemeriksaan secara kritis. Oke, dia dari bawah. Dia ada kaitan dengan taksonomi belum, but ada perbezaan sedikit sebab kita akan terus tanya soalan sampai murid itu sendiri membina kefahaman dia. Jadi kita akan berinteraksi dengan murid melalui perbualan. Kalau dia salah, kita tidak akan cakap, oke, kau salah. Kita tanya lagi soalan. Tanya lagi soalan. Sampailah, oke, konten itu dorang kuasai. Oke, dan amat bagus kalau kita boleh galakkan dorang untuk mempertikaikan andaian. Macam dorang sudah bagi jawaban yang betul. Kita bagi lagi situasi yang mencabar dorang punya andaian. Oke, dan yang paling penting tidak menyampaikan ilmu secara langsung. Oke, saat ini oke kan? So, guru-guru di luar sana, oke, ada berapa teknik, ada berapa kategori teknik penyoalan Sokratik berdasarkan paparan? Cikgu boleh kongsi? Ada berapa kategori? Kalau cikgu boleh contoh nggak? Saya sudah share link dengan Syekh Hazwani. Mungkin dia boleh kasih kongsi dan kamu boleh contoh saya punya slide hari ini. Kalau kamu lihat dalam paparan ini ada berapa kategori yang guru-guru boleh jumpa? Dan coba bulatkan yang manakah teknik penyoalan Sokratik yang sering guru-guru pakai, sering rekan-rekan yang menyertai perkongsian ini, mana antara teknik penyoalan yang sering kamu pakai di dalam PDP kamu? Mungkin boleh kongsi, boleh kau conteng kalau mau conteng. Oke. Ada berapa di sini? Boleh? Oke, ada sudah contengan. Oke, ngam. Conteng saja. Wow, good. Cikgu Nur Saleha, dia selalu guna menjelaskan pemikiran. Cikgu Nur Saleha pernah dengarkah kategori teknik ini? Kategori Sokratik. Boleh tulis nomor, kalau tidak mau buka mic pun boleh. Ada 5, Cikgu Nantini Nair. Oke, kategori mana yang selalu guru pakai? Rekan-rekan di luar sana selalu pakai. Mana kategori yang selalu? Kalau saya yang ini, yang nomor 1 nih, menjelaskan pemikiran dan pemahaman. Oke, sebab bila kita boleh guide student untuk explain dia punya cara berpikir dan pemahaman, mungkin kita boleh pergi ke, wow, ada yang selalu meneliti bukti dan rasional, bagus. Oke, so ada 6 lah, ada 6 teknik penyoalan Sokratik, oke, yang mana ini semua boleh digunakan dalam PDP untuk kita dorong murid kita berpikir, oke. Untuk dorong kuasai itu konsep, kuasai itu teori. Saya paling jarang pakai yang di soalan meta. Oke, soalan meta dan soalan mempertimbangkan perspektif alternatif pun saya jarang pakai. Tapi saya coba pakailah selepas ini. Oke, seterusnya. So, di sini, oke, guru-guru, mungkin kita boleh tes. Oke, dalam ruangan yang warna kuning ini, yang warna kuning ini adalah contoh catatan ataupun nota yang ada dalam buku teks. Contohnya. Jadi
saya ingin menyampaikan ataupun saya ingin mengemukakan soalan kepada student. Jadi saya ada 2 soalan sini. Yang soalan warna yang pertama, tulisan merah dan tulisan biru. Boleh atau tidak rekan-rekan guru di luar sana mengkategorikan soalan ini mengikut teknik penyoalan Sokratik yang mana satu? Kan kita ada belajar 6 tadi kan. So ada 6 di sini ya. Ada 6 di sini yaitu menjelaskan pemikiran dan pemahaman, mencabar andaian, meneliti bukti dan rasional, mempertimbangkan perspektif alternatif ataupun adakah terdapat alternatif lain, mempertimbangkan implikasi dan akibat. Soalan meta ini macam kita soalan hipotesis. Kita questioning the questions. Oke? Kita tanya balik, tanya. Oke, questioning the questions. Dia lebih kurang macam itulah. Tidak apa, kacau saja slide itu. Oh, it's okay. Jadi kita tengok balik tadi nih. Antara 2 soalan ini yang mana? Oke, macam soalan merah. Apakah yang dimaksudkan dengan kesan rumah hijau? Jadi coba bulatkan. Oke, apakah yang dimaksudkan dengan kesan rumah hijau? Kategori apakah soalan itu? Siapa yang boleh kongsi? Oke, apakah yang dimaksudkan dengan kesan rumah hijau? Boleh bulat, kasih bulat di sini pun boleh. Macam kalau saya nih nanti jam nih. Oke, boleh bulat. Boleh conteng. It's okay kalau kamu conteng. Supaya saya tidak bersendirian di sini. Oke. Oh, juga Anitsya paling aktif hari ini. Oke. Terusnya tengok yang kedua. Bagaimana dengan kehidupan bumi? Oke, soalan yang kedua yang warna biru. Bagaimana dengan kehidupan bumi jika haba yang terperangkap dalam atmosfera melebihi daripada jumlah yang sepatutnya? Bagaimanakah dengan kehidupan bumi jika haba yang terperangkap dalam atmosfera melebihi daripada jumlah yang sepatutnya? Kategori apakah soalan itu? Oke. Bagaimanakah dengan kehidupan? Boleh kasih bulat, boleh conteng, guna Canva, masuk saja Canva saya pun boleh. Oke. Oke, ada sudah yang conteng-conteng, good. Oke, mari kita tengok slide yang seterusnya. Oke. So, soalan yang seterusnya, perkongsian saya yang seterusnya ialah bila dan di mana saya akan pakai teknik penyoalan Sokratik. Oke, so ini adalah cara saya mengaplikasi teknik penyoalan Sokratik dalam PDP saya, yaitu semua slide PowerPoint yang dipaparkan adalah berbentuk soalan. Oke, jadi sebelum saya hasilkan slide PowerPoint saya, oke, terlebih dahulu saya akan cek, saya sudah sampai mana lah? Tengok RPT, oke, di SKP, cek di SKP, bab berapa, apa standar pembelajaran, standar kandungan, apa objektif pembelajaran, apa kriteria kejayaan. Kemudian saya akan hasilkan slide PowerPoint. Pak, semua slide PowerPoint saya ini adalah berbentuk soalan. Oke, tidak ada yang berbentuk penerangan, explanation. Semua adalah bentuk soalan. Itu yang pertama sebelum PDP. Semasa PDP, oke, saya akan paparkan slide. Kalau orang perlu buat activity pun saya akan mulakan dengan soalan. Contohnya gambar inilah. Oke, ini adalah contoh activity engage. Oke, untuk mencetus minat murid, untuk memastikan murid fokus kepada PDP, ambil perhatian, saya mulakan. Ini contoh untuk sains bab 6, tingkatan 4. Oke, sokongan. Saya akan tunjukkan gambar ini. Oke, ada murid yang rajin lukis. Jadi saya akan tanya soalan, bagaimana Anda dapat mengenal pasti? First saya akan tanya, coba padankan binatang dengan dia punya rangka, dengan dia punya tulang. Oke, jadi itu semangatlah, ada orang lukis itu lulus. Oke, soalan yang seterusnya, bagaimana kamu yakin bahwa rangka itu adalah milik anjing? Oke, bagaimana kamu yakin bahwa rangka itu milik ular? Oke, jadi saya akan minta murid berbincang secara berpasangan ataupun berbincang secara berkumpulan yang terdiri daripada 4 orang. Dan semua hasil perbincangan itu mereka kena catat dalam jurnal. Oke, mereka kena catat dalam jurnal. Ada juga, oke, kadang-kadang itu saya akan minta murid bacakanlah di depan, oke, apa jawaban kamu, apa hasil kamu. Oke, jadi kemudian saya akan tambah lagi soalan, bolehkah Anda nyatakan kepentingan rangka tulang kepada hewan tersebut?
Oke, jadi orang akan menjawab based on orang punya prior knowledge, atau kalau ada buku teks, orang akan open buku teks lah, cari dalam buku teks. Dengan syarat murid kena sentiasa menggunakan buku teks. Oke, dan semua yang dipaparkan dalam slide itu mesti dicatat dalam journal. Contohnya gambar satu ini. Gambar yang pertama ini, saya gunakan gambar hidup. Gambar apa? Saya bukan gambar yang betul-betul boleh bergerak lah. Yang the real image of serangga ini. Dan saya akan minta murid lukis. Oke. Murid tingkatan 4 saya pada tahun ini, pada hari pertama kelas, oke, saya hampir-hampir tidak mencapai KK. Sebab murid sangat stres bila saya minta lukis. Sebab gambar yang saya gunakan itu adalah image yang macam real image lah, yang sebenar. Jadi cikgu kami tidak mau lukis. Allah cikgu mana saya pandai lukis gini-gini. Dan saya cakap, journal adalah perjalanan kamu punya pembelajaran. Lukis yang kamu sendiri faham. Tidak perlu yang cikgu yang faham. Jadi nampaklah ada lukisan yang macam serangga tapi bukan serangga. Oke, jadi sangat shock tengok hasil kerja murid. So, seterusnya. Oke, kaidah pelaksanaan yang kedua ialah macam inilah. Ini saya guna untuk kelas-kelas exam, contohnya calon-calon SPM. Oke, saya akan namakan sesi itu kepada 4 sesi lah. Sesi yang pertama, sesi membedah buku teks. Maksudnya murid kena ada buku teks. Oke, saya akan bagi tahu, hari ini kita akan masuk bab 6, topik 6.2. Contohnya, saya akan masuk bab 6, topik 6.2. Murid akan, dorang tidak akan tanya lagi, bukan macam awal-awal itu. Oke, sila buka bab 6, topik 6.2. Cikgu muka surat berapa? Nah, jadi awal-awal itu memang saya sudah bagi tahu ini peraturan kelas, tidak boleh tanya cikgu muka surat berapa. Cikgu yang tanya kamu muka surat berapa. Oke, jadi dorang sudah biasa dengan buku teks. Jadi saya akan tanya, muka surat berapakah bab 6 topik 6.2? Saya mulakan dengan soalan lagi. Oke? Jadi saya akan mulakan dengan tugasan yang pertama. Oke, sudah buat catatan muka surat berapa macam nih? Oke, tugasan yang pertama mari kita kaji ya. Contohnya macam itulah. Jadi kita akan masuk sesi membedah buku teks. Jadi daripada membedah buku teks ini kami akan gali-gali apa isi kandungan ataupun apa konsep yang perlu dorang belajar. Oke, biasanya saya akan mulai dengan intro beginilah. Berikan maksud kecakapan tenaga. Jadi murid tidak payah lagi, cikgu muka surat berapa? Dorang tahu, dorang sudah ditrain untuk membiasakan diri dengan buku teks dan dengan catatan dalam journal. Oke, contohnya lagi, next, bila dapat maksud kecakapan tenaga, pergi next. Oke, jumpakah label ini dalam buku teks? Muka surat berapa? Apa nama label ini? Jadi apabila aktiviti seperti itu sudah dijalankan oleh murid dan dorang sudah yakin dengan jawaban, berkongsi dengan kawan, kalau ada berlaku perjanggahan, nah di sana kita bincang. Murid kemudian akan membuat catatan. Seterusnya kami akan ke sesi yang ketiga, yaitu sesi cabaran minda. Oke, sesi cabaran minda ini saya akan bagi tahu murid bahwa sesi ini adalah sesi kita akan coba menjawab soalan format SPM sebenar. Sebenarnya soalan ini saya buat sendiri tapi bila saya sebut soalan format SPM sebenar, murid sangat teruja dan sangat bersemangat. Pilih satu alat penyaman udara dan jelaskan jawaban Anda. Percaya atau tidak rekan-rekan guru yang mengikuti perkongsian ini, penghawa dingin itu pun murid lukis. Oke, dengan bintang-bintang, memang dorang akan lukis. Oke, sebab sudah makin jadi gambar raja yang saya paparkan, student akan otomatis lukis walaupun tidak cantik. So jadi ini adalah kaidah pelaksanaan yang kedua, yang mana teknik penyoalan Sokratik itu saya saya letak dalam slide. Saya type dalam slide, saya punya paparan itu dalam bentuk itulah slide. Jadi semua soalan demi soalan demi soalan demi soalan. Tidak ada penerangan. Tidak ada bentuk penerangan. Oke. So ini contoh slide PDP untuk engagement activities. Oke, jadi murid datang masuk kelas, sudah sempoi-sempoi, keluarkan journal. Oke, mari kita tengok mari kita tengok raja yang pertama. Ada 3 gambar. Oke, 3 gambar. Gitulah intro selalu. Coba kamu tengok keadaan kesehatan. Oke, yang ini memang saya highlight beberapa terms tentang keadaan kesehatan bentuk badan individu. Ini untuk murid yang betul-betul belum berapa biasa dengan soalan dan dia keliru apa kehendak soalan, apa yang dia perlu jawab. Jadi saya akan gunakan warna untuk memberi fokus kepada murid apa yang perlu mereka cari.
Oke, jadi di bawah itu kalau kita lihat di sini adalah hasil journal murid saya. Oke, hasil journal. Tengok kalau kita tengok sini ya. Jadi kalau saya sudah masuk kelas, saya kecap hari ini kita akan belajar bab 3 topik 3.4. Dorang terus tulis bab 3.4 halaman baru. Sentiasa mulakan PDP dengan halaman baru. Journal. Sebab saya bagi tahu diary pun begitu. Kita akan mulakan halaman baru setiap hari. Tidak mau sambung-sambung. Oke. Jadi ini adalah beberapa contoh hasil murid saya. Dan murid ini adalah murid yang sangat spesial. Oke, kamu tengok. Saya tidak minta murid lukis. Tapi apabila masuk kelas, sudah masuk bab 3, dorang tidak akan lagi tanya, "Cikgu mau lukis kah?" Oke, dorang sudah ditrain, dilatih, nampak saja otomatis lukis. Walaupun sebenarnya ini hanyalah aktiviti untuk berbual saja. Oke, jadi kita nampaklah ada beberapa contoh. Ada yang pandai melukis dan ada lukisan yang macam ini. Oke, dan kita tidak judge apa hasil kerja murid. Jadi dorang akan berkongsi. So ini adalah salah satu contoh induksi lah, set induksi. Oke, seterusnya, ini adalah beberapa contoh slide yang sudah saya buat, yang saya sudah kumpul dalam tempo hampir saya ikut ini sejak saya buat macam ini selepas ikut PDG, jadi sudah hampir 1 tahun lebih. Saya kumpul slide dan sampai hari ini pun saya masih lagi tambah baik slide, sebab setiap tahun kita akan dapat kategori ataupun tahap murid yang tidak sama, berbeza-beza. Dia punya, mungkin ada certain murid itu dia paham istilah ini. Next year murid dia kalau istilah yang saya guna macam ini sudah tidak paham. Raja yang saya paham ini sudah tidak paham. Jadi saya kena sentiasa tambah baik slide yang saya ada. Tapi itu menjadikan saya punya slide makin lama makin bagus lah. Jadi untuk next class akan datang pun saya tak payah risau. Ataupun kalau saya macam terlibat dengan aktiviti luar, kayak hujung minggu, dan tidak sempat menyiapkan slide pun, saya tidak risau. Sebab slide saya macam ini, lebih simple. Ini yang saya maksudkan, santai tapi sampai. Kenapa dia santai? Sebab kandungan slide sedikit. Oke, yang membuatkan ia sampai kepada murid adalah teknik penyoalan Sokratik. Kayak tengok ini. Kayak contohnya ini, menyatakan 3 keadaan jirim. Tidak perlu explain, murid akan cari dalam buku teks. Oke, dia akan dapat jawaban yang betul. Ada yang salin jawaban bulat-bulat. Oh, yang ini nampak pepejal, itu cecair, itu gas. Dan saya akan tanya soalan. Macam mana kamu tahu apa bukti itu cecair? Apa beza cecair dengan pepejal? Apa yang kamu dapat perbezaan? Apa pula beza gas dengan cecair? Oke, jadi kita akan tanya lagi soalan berlapis-lapis. Sampailah murid membina kefahaman mereka sendiri. Baru kita pergi next. Tengok. Bila dorang sudah bina kefahaman, dorang sudah boleh membandingkan 3 keadaan jirim ini. Kita minta lagi 2 contoh bagi 3 keadaan jirim. Oke, di sini aktiviti ini yang kedua ini, kalau murid boleh berjaya jawab soalan ini, berarti murid faham 3 keadaan jirim itu macam mana. Oke, jadi slide demi slide itu kronologi susun ataupun slide itu saya susun untuk lihat. Slide sebelum ini lebih kepada direct, ada dalam buku teks. The next one, slide itu lebih kepada pemahaman kepada slide yang pertama. Jadi kita boleh nampak mana student yang mencapai atau tidak mencapai kita punya kriteria kejayaan yang kita mau lihat, tengok ketika itulah. Oke, jadi ini adalah beberapa contoh slide yang saya buat. So last week saya buat yang macam ini. Contohnya slide yang nih, bagian yang ada tumbuhan ini adalah topik yang mencabar sebenarnya bagi saya. Sebab dalam topik ini murid perlu tahu beberapa contoh makronutrien dan mikronutrien. Ada banyak contoh dan juga fungsi-fungsi setiap nutrien tersebut. Tapi apabila saya ubah PDP slide saya dalam bentuk teknik Sokratik, yang paling menarik murid boleh membanding beza, membanding beza 2 nutrien yang berbeza dan membandingkan dari segi fungsi. Baru ada orang jumpa istilah membantu merangsangkan. Yang kedua, merangsangkan, 2 istilah yang memberi tindakan yang tidak sama. Jadi orang tanya, cikgu apa pula beza membantu merangsangkan pertumbuhan? Yang kedua, merangsangkan pertumbuhan. Jadi isu-isu seperti inilah yang sebenarnya yang saya mau tahu di kalangan murid-murid. Kenapa topik ini sangat sukar dan sangat kadang-kadang kalau saya pun saya boring. Kalau sebelum ini saya tunjukkan saja beberapa semua senarai-senarai nutrien, and then suruh murid baca salin. But now tidak, saya buat dalam bentuk soalan. So seterusnya,
Dulu slide PDP saya seperti ini. Semua penerangan, semua nota-nota. Dan murid sangat rajin menyalin. Sangat rajin. Oke, bila tengok apa yang salin, dia akan salin bulat-bulat. Dia akan salin semua perkataan satu demi satu perkataan itu. Jadi bila masuk dalam activity, dia sudah tidak boleh buat activity. Sebab tidak ada satupun input ataupun yang masuk dalam dorang punya apa pemahaman. Dan bila ada buat activity, diminta kaitkan activity dengan konsep, dorang tidak boleh jelaskan tujuan apa tuh hubung kait activity dengan konsep. So saya ubah macam inilah sekarang. Oke, cari maksud mutasi. Nyatakan dua jenis mutasi. Saya tidak sebut dua jenis mutasi. Murid yang akan sebut. Cikgu ada dua jenis mutasi. Muka surat macam ni bilang ada dua jenis mutasi, yaitu mutasi kromosom dan mutasi gen. So murid yang sebut, bukan saya. So dari bila dorang sebut, dorang nampak, dorang sebut dan dorang catat, itu akan menguatkan lagi memori dorang berkaitan topik lah, berkaitan konsep. Oke, so kita pergi masalah. Contohnya slide yang terakhir ini, individu manakah yang mengalami mutasi? So kalau murid tidak paham maksud mutasi, dia tidak akan tahu yang mana karyotip individu ini yang mengalami mutasi. Dia paham mutasi dulu, baru dia boleh jawab yang ini. So ini kita boleh buat cek Kita boleh tengok murid menguasai objektif atau tidak. Berapa ramai murid memilih jawaban E? Berapa ramai murid memilih jawaban B? Dan kita tahu, berapa ramai murid yang paham maksud mutasi. Jadi otomatis akan sekaligus boleh bantu dalam kita punya PBD juga lah. Dan kita boleh bimbing mana-mana murid yang bermasalah. Yang mungkin dari segi miskonsep. Seterusnya. Terima kasih. Sorry. Setakan pula. Next. So ini lagi satu contoh, yang saya buat beberapa, awal tahun ini, contoh slide. Apakah yang dimaksudkan dengan tindak balas? Ini adalah salah satu contoh catatan murid tingkatan 5 lah. Tengok, dorang akan lukis. Dan lukisannya tidak sama. Kan, kita akan tengok dorang lukis tidak sama. Tapi dorang sendiri yang paham lah. Jadi kita tidak payah judge. So ini lagi satu contoh yang saya ajar hari ini. Ini hari ini. Ini adalah topik hari ini. Saya memperkenalkan apa itu tulang padat dan tulang berongga. So ini hasil kerja murid hari ini. Mungkin ramai yang ingat ini murid yang berada yang high level punya murid-murid di kelas yang selalu kita sebutkan. Yang berada di kelas depan. Ini murid yang special. Coba lihat lukisan-lukisan orang. Orang hanya perlu mula-mula inilah murid yang paling banyak mengecam saya karena saya paksa lukis. Tapi pada hari ini lukisan orang lah yang paling cantik. Tengok kalau kita tengok contoh murid ini kan, bila saya tanya soalan, dia akan beri dia punya soalan sendiri, dia akan buat soalan sendiri. Tengok contohnya, berikan justifikasi jawabannya. Nah, ini dia guna. Dia tidak ikut yang dalam slide. Sebab dia cakap, cikgu saya mau guna perkataan justifikasi. Bolehkah? Boleh, pakai saja. So ini adalah hasil kerja murid saya pada hari ini. Seterusnya. So seterusnya saya akan kongsikan macam mana saya hasilkan slide. Setakat ini bolehkah? Yang mengikuti perkongsian, boleh tangkap apa yang coba saya sampaikan? So far dalam YouTube pun bilang thumbs up, memang menarik. Dalam grup kita sini pun cakap memang okey. Jadi boleh teruskan cikgu. Boleh teruskan. Tidak soalan. Lepas inilah orang yang akan buat. So macam mana? Apa perkara yang paling penting perlu ada pada slide? Ini untuk slide saya lah. So yang pertama dalam slide saya mesti nyatakan begini. Sebelum itu kita akan tanya murid. Hari ini kita akan masuk bab 7, topik 7.1. Bila sudah murid nampak, dapat, saya akan paparkan. Kalau betul, berarti dorang on track lah. Paling penting mesti tulis muka surat berapa dalam buku teks. Tujuan dia apabila dorang buat ulang kaji untuk persiapan peperiksaan, dorang boleh rujuk muka surat berapa dalam buku teks. So saya akan tengok, baca buku teks, dan saya akan hasilkan soalan. Apa yang saya mau murid tahu?
Oke, kita ada di SKP, kita boleh guna di SKP untuk guide kita membina soalan. So melalui activity ini juga saya boleh tambah maksimal teknik penyoalan. Jadi saya lama-kelamaan saya mau bina item soalan exam sendiri. Oke, jadi ini antara cara-cara saya berlatih untuk tambah baik kemahiran membina item lah. Jadi daripada respon murid itu pun kita boleh tahu bahwa item kita itu ada masalah atau tidak. Jadi kadang-kadang kita boleh kasih tambah baik lah. So ini contoh dia, mesti ada apa? Mesti tulis topik berapa ataupun standar pembelajaran yang mana, muka surat berapa, dan kita hanya letak soalan. Oke, tambah sedikit gambar untuk cetus dorang punya perhatian. Oke, so ini saja perkara yang saya tekankan dalam membina slide. Oke, contohnya, contohnya bagaimana cara saya menghasilkan slide. Oke, ini adalah petikan daripada buku teks. So daripada sini kita tengok ayat yang pertama itu seolah-olah memberi maksud, kan? Memberi maksud. Jadi saya akan tanya, berikan maksud kanta. Oke, jadi bila murid nampak, jadi semua jawaban itu mesti ada dalam buku teks sebab buku teks satu-satunya rujukan yang mereka ada. Dan di sini juga dinyatakan kalau kita tengok dalam bahagian buku teks itu kanta dibagikan kepada dua jenis. So saya perlu tanya, nyatakan atau kenal pasti dua jenis kanta. So ini adalah teknik ataupun kategori teknik penyoalan Sokratik jenis menjelaskan pemikiran dan pemahaman. Oke, jadi di sinilah saya akan kaji buku teks, saya akan tengok di SKP dan hasilkan slide. Jadi settle untuk contohnya untuk perenggan dalam buku teks inilah, petikan perenggan yang ini. Oke, yang kedua. Oke, selepas saya bagi soalan yang agak mudah yang boleh dicari dalam buku teks, saya akan bagi lagi soalan yang upgrade sedikit lah. Saya akan tingkatkan level soalan itu. Itu maksudnya soalan berlapis-lapis. Contohnya, boleh tolong jelaskan raja manakah yang merupakan kanta? So, soalan ini, kenapa saya suka tanya soalan ini selepas memberikan soalan yang mudah tadi? Sebab, seperti yang saya katakan sebelum ini, bila kita tanya soalan macam ini, kita tahu mana murid yang kuasai konsep, yang kuasai isi kandungan kurikulum yang kita mau fokus waktu itu. Oke, jadi murid yang dapat pilih raja yang betul sebagai kanta, maka dia tahu bahwa apa itu kanta. Oke, lepas itu kita akan minta murid jelaskan jawaban Anda. Jadi dia akan guna karena kanta. Oke, dia akan bulatkanlah contohnya. Kanta ini mempunyai satu atau dua permukaan yang melengkung. Jadi kita tanya lagi, coba tunjukkan mana permukaan melengkung. Kenapa gambar yang kedua itu tidak ada permukaan melengkung? So itu maksudnya teknik penyoalan Sokrates. Kita tanya soalan berlapis-lapis, sampailah murid membina kefahaman mereka sendiri tanpa memberi secara direct maklumat tersebut. Oke, dalam masa yang sama, kita juga boleh kenal pasti murid yang betul-betul memerlukan bimbingan ketika itu. Oke, jelaskan. Jadi kita bertanya lagi soalan, kenapa yang ini? Oke, kenapa raja yang satu itu kamu tidak pilih? Itu bukan kanta kah? Nah, itu pun adalah salah satu kategori teknik penyoalan Sokratik. Oke, dia santai. Slide sedikit saja tulisan, hanya ada gambar, perkataan pun sedikit, ayat pun sedikit. Tapi yang penting maklumat itu sampai. So itu misi dan visi kita lah dalam kelas. Oke. Nah, ini lagi satu contoh. Oke, seterusnya contoh. Bayangkan, oke, ini adalah petikan dalam buku teks. Jadi, misi saya di sini untuk topik ini, saya mau murid boleh memberi bukti yang menyokong bahwa kanta cembung merupakan kanta pencapa. Oke. Jadi dia akan lihat raja, macam mana dia mau membuktikan bahwa kanta cembung itu merupakan, kanta cembung. Bukan kanta cembung, kanta cekung, maaf typing error. Oke, jadi murid akan tengok bukti. Kalau kita ada activity waktu itu, oke, kita akan minta murid, oke, kamu diberikan satu kanta, setiap kumpulan dapat satu kanta. Oke, kanta yang saya tidak tahu apa nama kanta. Oke, murid akan cari apa nama kanta, apa kanta yang kamu sedang pegang. Oke, coba kamu letakkan kanta itu di depan cahaya, sinar cahaya, apa jadi dengan kanta?
Kemudian kita minta apa bukti yang menyokong bahwa kanta cokong itu merupakan kanta pencapa. So aktiviti-aktiviti seperti ini boleh apa selain apa murid menguasai konten, orang juga ada activity hands on but terbimbing untuk memahami konsep. Oke, bagaimana Anda tahu? Mengapakah Anda berkata sedemikian? Jadi itu adalah soalan-soalan perbualan yang saya kerap tanya kepada murid sama saya buat activity. Bukan kita tidak boleh buat activity hands on, but kalau boleh kita keep on tanya student lah. Sama ada kita paparkan dalam bentuk slide ataupun secara lisan, but saya prefer slide saya dalam bentuk soalan. Oke, supaya murid pun salin. Orang pun boleh salin. Oke, contoh ini lagi. Contoh soalan. Apa akan terjadi? Ini adalah contoh kategori teknik penyoalan Sokratik jenis mencabar andaian. Kategori mencabar andaian. Akan terjadi kepada sinar cahaya jika satu kanta cekung diletakkan di sebelah kanta cembung. Oke? Jadi murid sudah tahu bahwa setiap kanta ini ada ciri-ciri yang berbeza. Apa yang berlaku kalau kita letak kedua-dua kanta dalam satu sinar cahaya? Jadi dorang ada bahan di depan, sambil ada bahan, dorang ada soalan yang perlu dorang jawab, ada isu yang ada masalah yang perlu dorang selesaikan. Semua dalam bentuk teknik penyoalan Sokratik. Oke? Oke. Now, Cikgu Aziza, kita ke sesi hands on sudah nih. Oke, boleh. Oke, kita ke sesi hands on. Boleh kan saat ini, boleh kan kawan-kawan? Boleh Yang teruskan berada di luar. Ya, Oke, ya, boleh. teruskan. Link itu saya bagi dulu link. Oke. Boleh bagi dalam mana lah nih kan? Anda Pak Wani WhatsApp. boleh teruskan je tu. Saya bagi dia pun boleh lah di apa nih? Di chat. Di Oke, saya chat sudah bagi link ya. dalam chat. So, ya, kita try juga yang di YouTube. So far di YouTube ada 80 lebih. Oke. Di grup yang ini ada 100. Yang kita sekarang ada 211. Oke. Boleh. So, kita punya cabaran macam nih. Untuk rekan-rekan yang mengikuti sesi ini, slide yang berwarna hijau kan nih, kita panggil hijau, adalah untuk kawan-kawan ataupun rekan-rekan guru lelaki. Oke, rekan-rekan guru lelaki. Manakala slide yang berwarna pink ini untuk rekan-rekan guru perempuan. Oke, mari kita bina slide PowerPoint yang menggunakan teknik penyoalan Sokratik. So, saya sudah ambil petikan yang saya rasa menarik ini. Oke, topik tingkatan 5, but ini adalah topik juga nih yang memang semua orang tahu. Semua orang selalu dengar. Oke, bentuk-bentuk orbit, apa itu apogee perigi. Oke. Challenge-nya macam ini. Hasilkan seberapa banyak soalan berdasarkan petikan ataupun keratan buku teks yang saya ambil. Boleh kan? Oke. Hasilkan seberapa banyak soalan. Kemudian nanti kita kategorikan. Soalan itu teknik, dinosaur. Wow. Oke. Slide yang berwarna hijau-hijau biru-biru ini adalah untuk guru-guru lelaki. Manakala slide yang berwarna pink pula ini adalah untuk guru-guru perempuan. Mari kita tengok sama ada guru perempuan atau guru laki yang paling banyak membina soalan. Oke. Jadi kamu boleh bina di sebelah bagian nih yang warna pink nih. Oke, sebelah sini. Oke. Berdasarkan petikan ataupun keratan buku teks yang saya ambil, coba hasilkan soalan. Oke. Instead of kita kasih bentang macam ini, satelit merupakan objek, apa soalan yang kita boleh hasilkan untuk guide supaya murid boleh memahami konsep dan memahami topik ini. Boleh tekan T, itu ada teks dan ramai yang join sudah deh. Oke. Kita tunggu. Oke, Cikgu Fakrul, come on. Muhammad Fakrul. Gambar ini ada banyak soalan. Kita boleh hasilkan beberapa soalan. Oke, kita tengok. Oke, ada sedang coba. Muhammad Fakrul, come on. Cikgu Yusnizan, boleh ambil, boleh coba. Bina soalan berdasarkan maklumat ataupun keratan daripada di sini.
daripada buku teks. Oke, saya letak tepi. Saya kasih kecil dan guru-guru boleh conteng. Apakah yang kamu paham dengan istilah orbit? Wow, Cikgu Yusnizan kan nih? Cikgu Oke. Felicia, ada banyak saya nampak di dalam chat tuh, ada satu cikgu tulis. Kalau boleh Chat copy, dalam chat, ya chat dalam kalau mana? Oh, oke, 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 saya zoom, dapat. zoom. Kalau boleh copy paste, terus masuk pun cantik kan? Ya, bagus tuh. Mana? Oke, mengapakah orbit sederhana bumi? Oke, saya ambil lah, saya copy. Saya copy. Tengok dulu cikgu, nama cikgu nanti kita terkopi perempuan atau lelaki. Ah, ya kan, dorong mau bertanding ini. Oke, kejap. Ini Cikgu. Wow, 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 hebat, hebat, hebat. Nih. Cikgu Misri, apakah maksud satelit dan apakah contoh? Kita ada expected answer. So, good idea, Cikgu Misteri. Kita sentiasa kalau kita buat soalan kan kita mesti ada sentiasa expected answer supaya kita boleh identify mana student yang jawab betul atau tidak. Percayalah, oke, lepas saya akan kongsi karena hasil-hasil dapatan berdasarkan soalan-soalan. Oke, ada isu baru berkaitan dengan student yang saya jumpa sebenarnya bila saya aplikasikan cara macam nih. Wow, ini lagi nih. Apakah yang apakah yang kamu nyatakan bentuk-bentuk orbit? Very good. Oke, soalan dia sangat santai. Sangat santai dan apa? Murid pun enjoy nih mencari bentuk-bentuk orbit. Oke, next. Apakah yang dimaksudkan dengan apakah yang dimaksudkan dengan satelit? Yes. Apakah jenis orbit satelit yang mengelilingi bumi dengan ketinggian good? Apakah fungsi utama satelit buatan manusia? Oke, Cikgu Fakrul. Tanya Cikgu Fakrul. Nah, boleh sudah nih buat slide. Guru perempuan, nah, Cikgu Aziza paling banyak nih. Ada lagi kamu tambah? Mungkin juga sebabnya Wow. itu ramai guru perempuan. Iya, Jadi iya, iya, betul. marah nanti ini cikgu lelaki kita pula. Ya, oke, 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 oke. Jaga lelaki, come on, jaga lelaki. Mengapakah orbit sederhana bumi sesuai untuk sistem navigasi seperti GPS? Good. Jadi ini ke, lepas ini kita kategorikan nah. Jadi lepas itu kita akan buat sesi guru perempuan dia akan kategorikan soalan teknik Sokratik, guru laki untuk yang lelaki yang hasil dapatan lelaki, kemudian yang guru lelaki pula dia akan kategorikan soalan. Kalau ada yang kita boleh panggil untuk kongsi kan bagus, Ciba Aziza. Soalan dia sesuai kah tidak? Macam tu. Boleh kita open saja. Open Ah, apa orang kata open mic terus iya, explain. open Gitu. mic terus explain. Bagus yang macam tu. Oke. Berapakah jenis orbit? Yes. Bagaimanakah saintis pada zaman dahulu menentukan, wow, ini. Bagaimanakah saintis pada zaman dahulu menentukan bentuk orbit? Oke, nice. Oke, berapa menit lagi kita tunggu? Oke, sekarang sudah jam 4. Memastikan Oke. pelajar mendapat pendidikan yang terbaik. Inilah merupakan Apakah kepentingan memahami bentuk? Wow, memang aras tinggi nih. Soalan aras tinggi rata-rata nih. Jelaskan bagaimana bentuk dan ketinggian boleh mempengaruhi fungsi satelit. Oke. Banyak banyak soalan kita boleh dapat nih begini kan. Iya, memang banyak soalan. Memang semua soalan Yang apa? cikgu apa tadi yang bercakap tu? Macam best pula. Nah, cik mana satu ah? Yang tadi kan cikgu lelaki tu baru je Oh suara iya dia. iya iya, kan mana tuh? Maknanya mungkin cikgu lain kali bagi tahu lah. Saya singkat pun boleh sekolah mana jadi kita boleh lah. Mana tahu dari Semenanjung ke. Sebab Iya saya iya nampak iya. ada yang dari Kedah. Jadi macam best jugalah.
Kedah Oke, ke mari Semenanjung kita dengar Sabah. perkongsian Dora kan, Cikgu Aziza. Mungkin kita boleh minta saya cari satu. Untuk apa? Untuk menilai soalan-soalan yang dibuat oleh guru-guru. Oke, coba saya dulu di sini kan next slide. Boleh pergi slide seterusnya. Sekarang boleh nampak paparan saya bahkan. Oke, boleh kita panggil seorang untuk apa cek? I mean macam dia beli kongsi soalan ini sesuai ke tidak, macam begitu. Boleh, Cikgu Aziza? Kalau saya main pilih, boleh? Boleh teruskan Cikgu saja. Fakrul. Oke, Cikgu Fakrul. Cikgu Fakrul. Open mic and open your video. Cikgu Fakrul. Siapa yang sudi open mic yang paling penting. Kalau malu Ya, video open mic. kita Oh, oke, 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 boleh. yang penting bagi tahu je. Okey, saya cikgu apa, dari sekolah, dari mana. Jadi Wah, kita pun nampak. ada yang buat, ya, ya, Oh, itu ngam yang macam tuh. Ada yang buat slide di sini, bagus, bagus. saya suka dinosaur. Ah, boleh buat slide macam mana lah? Mau buat slide macam nih. Kalau buat di Canva macam senang buat slide. Cikgu Fakrul, siapa lagi yang boleh kongsi? Oke. Cikgu Nur Saleha, jom kongsi. Cikgu Nur Saleha. Cikgu Misri. Cikgu Misri tu yang banyak dia punya soalan tadi tu. Ya, Cikgu Misri. Cikgu Hasliza pun ada. Oke. Jom kita berkongsi. Yes? Hai cikgu. Cikgu. Ya, teruskan Hai. cikgu. Jom kongsi. Wah, cikgu dari Pahang ya. Sambil Wah. wow. Oke. Jadi Cikgu, macam mana perkongsian? Rasanya boleh buat kah macam ni? Ataupun ada yang mungkin boleh kongsi. Mungkin Cikgu pernah buat, mungkin apa? Style Cikgu ada lain sikit atau macam mana? Mana sudah Cikgu Aziza? Saya pun tidak nampak tadi. Kenapa? Oke, oke, tidak apa. Udah masih lagi semangat. Apakah kepentingan memahami? Oke, mungkin saya boleh saudara kan? Saya boleh kongsi sedikit-sedikit Ya, lah kan? boleh Mungkin masuk. boleh boleh bagi pendapat sedikit lah. Saya dapat Boleh, boleh. soalan-soalan memang sangat hebat. Hebat-hebat di sini. Oke. Jadi biasanya kalau saya buat slide kan, contohnya daripada ini, saya akan fokus sebab murid ini kalau kita bagi soalan yang di luar daripada murid saya kan, sebab dia orang spesial, dia orang kan tidak macam contohnya soalan ini ya, contoh soalan mana? Oke, apakah kepentingan memahami bentuk orbit dalam kehidupan manusia? Apakah kepentingan? Sebenarnya saya dapat tangkap maksud Cikgu ni. Dia berkaitan dengan itu perigi dengan apogi kan? Kan? Perigi dengan apogi. Rasanya. Sebab kita tahu bahwa itu yang apa gerhana bulan, gerhana matahari ada kaitan dengan perigi dan apogi. Oke? Jadi di sini mungkin soalan seperti ini kan kalau murid saya dia agak macam soalan ini terlalu abstrak, terlalu dia tidak memahami kepentingan bentuk orbit. Oke, ada dua bentuk orbit yaitu bulatan sempurna dan elips. Tapi dalam punya konten ataupun isi kandung macam buku teks itu tidak sampai ke tahap itu. Jadi biasanya saya akan elakkan yang soalan yang dorong tidak boleh cari maklumat itu dalam buku teks. But kalau dorong ada contohnya dorong buat activity itu di rumah dan ada gadget, ada laptop ataupun iPad lah apa tab, kita bertanya soalan macam ini untuk anulah untuk apa extra knowledge untuk dia orang. Cuma masalahnya murid sekarang ini kalau ada soalan kita bagi soalan yang dia orang sangat rare untuk dia orang hanya akan copy soalan dan paste dalam chat GPT kemudian adalah jawaban panjang, tinggal dia orang salin. Oke, jadi itu yang saya coba elakkan supaya dia hanya fokus kepada buku teks sajalah pemahaman dalam buku teks. Mana-mana maklumat lain itu saya akan bagi tapi dengan lebih berfokus. Oke, maksudnya dia lebih spesifik lah. Oke, contohnya macam soalan berapakah jenis orbit ini? Jenis orbit. Oke, jenis orbit. Di sini pula kalau kita tengok jenis maklumat yang kita dapat daripada buku teks ialah bentuk-bentuk orbit. Oke, bentuk-bentuk orbit. Jadi ini pun perkataan jenis dan bentuk itu pun boleh mengelirukan. Kalau murid saya lah dia akan tanya, Cikgu saya tidak jumpa jenis orbit pun saya nak bentuk-bentuk orbit. Jadi penggunaan perkataan yang kita pilih untuk pemindahan slide itu pun penting.
Oke, kenapa saya kongsikan macam ini? Saya pernah guna soalan-soalan yang rekan-rekan guru tulis di sini hari ini, dan akhirnya saya terpaksa type balik slide saya, masa PDP. Sampailah soalan itu sampai kepada murid dan saya dapat jawaban yang saya mau dengar daripada murid. Saya kena ubah bentuk ayat, saya kena pilih perkataan yang betul. Jadi itu antara perkara-perkara ataupun aspek-aspek kecil yang saya ambil kira dalam menghasilkan membina soalan dalam slide lah. Oke, contohnya lagi, apa yang kamu paham dengan istilah orbit? Oke, good. Nih, bagaimanakah saintis pada zaman dahulu boleh menentukan bentuk orbit? Ini kita boleh letak dalam soalan rasanya. Bahagian awal itu engagement. Ya, kita akan dapat idea. Dia akan datang balik ke zaman-zaman dahulu, kemudian dia akan membuat andaian macam mana saintis ini menentukan bentuk orbit. Oke? Jadi semua soalan sangat bagus. Kita tinggal lagi yang sebelah, yang ini. Oke? Apakah yang dimaksudkan dengan satelit? Oke, kita nampak sinilah satelit merupakan objek yang mengorbitkan planet dan bintang. Oke, soalan ini pernah saya tanya, tetapi isunya di sini ialah perkataan mengorbit itu, mengorbit, perkataan mengorbit. Perkataan mengorbit itu untuk certain murid perkataan ini dia tidak pernah dengar, first time dengar. Jadi daripada activity ini barulah saya tahu rupanya murid tidak tahu maksud mengorbit. Sebab sebelum ini saya hanya explain, satelit ini adalah objek yang mengorbitkan planet atau bintang. Nah, sebelum ini saya yang bagi maklumat. Tiada, semua orang mendengar sejak. Jadi saya tidak pernah tahu bahwa murid tidak tahu maksud mengorbit. Oke, jadi dengan adanya soalan macam ini, kita akan tahu isu ataupun masalah-masalah seperti kosakata lah. Oke, seterusnya, apakah jenis orbit? Jenis OS? Ya. Yang menarik juga saya rasa daripada ruangan chat tuh, dia tanya, adakah teknik Sokratik ini adalah soalan direct, dia bilangnya. Lebih Tidak kurang sama. begitu. Ya, oke. Kalau kita jawab, nih cikgu, wah, cikgu yang sedang memandu nih, cikgu apa namanya? Cikgu Hasan. Wah, terima kasih Cikgu Hasan. Tidak semestinya. Tidak semestinya. Dia bukan soalan yang direct, but kita boleh macam dia perbolan biasa, tapi dia tidak semestinya soalan direct. Dia boleh jadi soalan direct, tapi tidak semestinya soalan direct. Cuma bila saya bina soalan itu, kita tengok juga tahap murid lah. Oke, jadi apa yang saya kongsikan tadi contohnya macam saya bagi tahu, penggunaan jenis dengan orbit itu dia kadang-kadang boleh mengelirukan murid kan, perkataan bentuk dan juga jenis. Contohnya, pernah satu case murid saya tanya soalan topik pencemaran alam sekitar. Saya minta murid berikan satu punca pencemaran air. Oke, dia macam soalan direct. Nyatakan satu punca pencemaran air. Bila saya tengok, sampailah satu ketika itu murid tiba-tiba macam soal gaduh-gaduh lah. Bukan itu, ini jawaban dia, bukan itu. Jangan dia tanyalah apa masalah. Cikgu, jadi depannya. Punca itu kesan kan, cikgu? Jadi bila dengan soalan seperti itu, barulah saya tahu kenapa murid saya selama ini tidak boleh menjawab soalan walaupun tanya soalan yang agak mudah. Oke, karena murid tidak boleh membandingkan ataupun tidak paham maksud kesan dan juga punca. Walaupun dia macam nampak soalan yang mudah kan. Jadi satu lagi, bila kita tanya tentang definisi, semalam murid chat WhatsApp, dia tanya, cikgu, definisi itu pemerhatian kan? Kan kebetulan next week tuh exam. Jadi murid tanya, cikgu definisi maksudnya pemerhatian kan, cikgu? Jadi kita nampak bila kita bagi soalan soalan-soalan untuk murid untuk guide dia orang memahami konten, memahami konsep, kita akan nampak beberapa orang agak lemah dari segi kosakata. Jadi ini pun benda-benda yang kita kenal pastilah. Cikgu Aziza, boleh kita teruskan? Boleh. Banyak soal contoh, saya teruskan. Ada satu juga soalan lagi dalam ruangan chat itulah. Saya tak tahu kalau dianggap soalan ataupun dia kata di sini kan, jadi maksudnya ini daripada Cikgu Sarija ya. Maksudnya apa-apa pun kita buat tu perlu ada ikut tahap penguasaan murid atau kosakata juga ke Cikgu. Soalan dia lah. Bagi saya iya betul.
Sangat betul. Sebab tengok macam yang saya kongsi dengan Cikgu Azhar semalam kan, ada murid kelas saya nih yang tahun inilah. Amazingly memang dorang special kids lah. Oke. Dalam topik bab 4 sains tuh, kebetulan ada soalan berkaitan dengan isu sosio-saintifik. Oke, jadi saya mintalah nyatakan 2 isu sosio-saintifik yang terdapat yang berlaku dalam sektor tenaga. Oke, nampak soalan, berbincang. Tapi satu orang murid ini dia tengok saya lama-lama, dia tiap hari tanya, rasa saya dekat, tanya. Jadi oke, kau boleh cari isu. Cigu, isu itu campur kan? Oke. Jadi agak penting untuk kita tahu tahap murid kita. Jadi kita boleh hasilkan soalan yang sesuai ikut tahap murid kita supaya apa yang kita mau perkara yang kita mau sampaikan itu, perkara yang kita mau mereka paham itu sampai. Oke, kalau kita guna definisi, macam contohnya, kita guna definisi, buat murid tidak tahu maksud definisi. Kita boleh carilah perkataan lain. Contohnya, baru-baru bila saya kesan murid tidak tahu maksud punca. Sekarang ini saya buat slide macam nih. Apakah faktor, apakah punca, apakah penyebab, semua itu saya senaraikan. Jadi murid nampak, oh rupanya punca itu faktor, faktor itu penyebab. Nah, jadi itu adalah cara lain lagi, cara lain lagi yang saya gunakan untuk murid kelas lain. Oke, maksudnya dia ada 3 bentuk soalan yang sama, tetapi contohnya perkataan punca, penyebab, faktor itu saya kasih /// murid tahu bahwa itu kategori yang sama, kehendak soalan yang sama. Oke, boleh kan Cikgu Aziza? Boleh. Teruskan, Cikgu. Oke, next kita teruskan seterusnya. Oke, di sini. Oke, seterusnya yang ini. Oke. So, apa kesan kepada murid saya? Oke, kalau kita tengok murid lebih aktif, bincang dan kolaborasi. Murid aktif ini sebab dia akan cari sama-sama jawaban. Ini kau dapat apa? Saya dapat yang ini. Tidak, jawaban dia bukan itu. Itu maksudnya lebih aktif lah, berkolaborasi, menyelesaikan masalah. Dan murid berani berhujah. Kalau sebelum ini takut-takut lagi makali dorang mau jawab, but now dorang ada guide kan? Soalan itu sudah jadi sudah jadi panduan. Jadi boleh berani tanya lah, cikgu saya mau jawab soalan ini. Cikgu saya mau tulis di depan jawaban saya. Oke, cikgu saya mau baca jawaban saya. Dan akhirnya buku teks itu yang tebal macam itu tuh dibaca. Oke, dorang tahu muka surat berapa, dorang cari bab berapa, topik berapa. Dan yang paling penting, jurnal murid juga lebih menarik. Walaupun tadi gambar kamu nampakkan macam mungkin kurang warna-warni, but lukisan itu menceriakan sebagai healing juga untuk saya. At least kan dorang usaha, walaupun mangkali untuk rekan-rekan guru di sana mangkali kurang menarik, bagi saya sudah menarik perhatian saya karena dorang betul-betul murid yang lemah pun betul-betul ambil perhatian. Oke. Dan yang paling penting murid rajin hantar jurnal. So itu kesan kepada murid lah. Kesan kepada saya pula, silibus saya cepat habis. Oke, sebab saya tidak akan banyak buang masa menghasilkan slide dengan nota. Saya hanya perlu mahir menulis soalan. Oke, apa soalan yang saya mau tanya? Murid macam ini kalau saya guna soalan begini oke atau tidak? Apa gambar yang saya perlu pakai? Contohnya, apa raja yang saya perlu pakai? Kalau murid yang tidak pernah nampak bentuk buah, mungkin saya boleh ambil gambar bentuk lain. Oke, contohnya lah, tahu isu sebenar murid dalam menjawab soalan. Ini yang saya kongsikan tadi, bila saya terkejut, rupanya selama ini murid tidak boleh tidak tahu, selama ini dorang sangka kesan dan punca itu memberi maksud yang sama. Oke, definisi itu bagi dorang ialah pemerhatian. Oke, jadi seterusnya kesan kepada saya juga adalah PDP menjadi perbualan, bukan lagi ceramah. Oke, contohnya baru-baru saya ada ajar topik variasi. Oke, variasi selanjar dan selanjar. Kemudian saya tanya, kalau ketinggian orang ini, oke, ketinggian kamu dalam kelas yang berlain-lain ini, kategori apa? Variasi apa? Selanjar atau tak selanjar? Oke, jadi saya bagi contoh lah. Oke, kalau si gap yang paling tinggi di kelas kamu, kalau Cikgu hantar si gap di Korea, mungkin dia yang paling rendah. Sanalah murid akan tanya, Cikgu, apa orang Korea makan sampai dorong tinggi-tinggi? Ini maksud saya PDP itu menjadi perbualan, bukan lagi ceramah. Kemudian
kesan kepada saya juga kalau sebelum ini saya perlu cetak, sediakan bahan bercetak, print, fotostat, lekat dalam latihan, maka kali ini saya tidak perlu sediakan bahan bercetak karena murid saya sudah rajin menulis dan melukis. Sudah suka melukis walaupun lukisan tidak menarik, but itu adalah catatan pembelajaran harian, maka kita terima. Dan yang paling penting, saya semakin rajin semak jurnal. Kenapa saya mesti rajin? Sebab bila murid hantar jurnal, saya tidak semak jurnal, murid akan marah saya. Oke? Sebab dia rasa itu usaha dia. Orang mau etis ada bintang-bintang, tanda right. Hari ini pun saya kena marah. Kemarin saya minta jurnal murid, karena mau ambil beberapa gambar untuk kongsikan kepada rakan-rakan hari ini. Dan saya tidak sempat semak. Tadi pagi saya kembalikan kepada murid, orang marah. Cikgu ini ambil jurnal tapi tidak semak. Nah, terpaksa minta maaf. Oke, jadi saya semakin rajin semak jurnal. Seterusnya, oke, apa yang ingin saya tambah baik? Saya tidak cakap apa yang saya lakukan ini sudah cukup baik. Banyak benda yang saya perlu tambah baik. Oke, yang pertama, saya perlu merancang soalan dengan lebih strategik mengikut tahap murid. Sebab setiap tahun rupanya slide yang saya buat tidak boleh dipakai untuk setiap tahun punya murid berbeza-beza. Oke, kalau saya cakap murid tahun lepas saya lemah, yes. Ada satu lagi nih soalan menarik. Jadi saya Oke. dulu. Boleh. Cikgu Farah tanya, jurnal tu buku nota ke? Mau kena Oke, kita juga kan? yes. Oke, jurnal ini, oke, seperti saya sharing dengan Cikgu Aziza semalam. Untuk PDP saya hanya guna satu buku sahaja yang saya namakan jurnal. Oke, jadi jurnal ini, kalau tengok hasil murid, kalau cakap nota pun macam nota. Kalau cakap latihan pun macam latihan. Tapi memang saya tidak ada buku latihan lain. Saya tidak guna modul-modul yang lain. Saya hanya guna jurnal sahaja. Jadi kalau bilang nota macam bukan nota. Kalau ada soalan yang saya mau tanya, ada latihan yang saya mau tanya, orang akan salin soalan juga. Bila pergi yang kayak contohnya, kan kadang-kadang kalau kelas macam contohnya hari ini saya tidak dapat hadir kelas. Contoh saya perlu ke kompleks, saya akan minta murid, oke, buat latihan formatif 4.1. Semua dalam jurnal juga. Oke, jadi jurnal ini saya namakan jurnal sebab itu adalah catatan pembelajaran saya hari-hari. Itu saya bagi tahu murid. Oke, catatan pembelajaran kamu hari-hari. Apa yang kamu belajar, kamu catat. Latihan-latihan yang cikgu bagi pun kamu tulis di sana. Semuanya ada di sana dengan syarat mesti lengkap dengan bab, topik ataupun standar pembelajaran dan muka surat. Apa-apa setiap kali PDP kita mulakan halaman baru. Jangan tamak. Untuk cari ilmu jangan bilang, "Cikgu besar lagi ruangan di bawah." Jangan. Oke, setiap hari kita mesti catat. Kita kena buka lembaran baru, kita catat maklumat baru hari-hari. Tidak payah sambung-sambung. Kalau mau cari ilmu jangan kedekut. Saya cakap ya. Jadi sejak dari itu kami hanya guna adalah perkataan jurnal. Jadi cikgu hari ini mau antar jurnal, cikgu mau minta jurnal. Jadi tidak ada buku lain, tidak ada modul, tidak ada buku kerja, tidak ada buku latihan, tidak ada buku nota. Kami hanya ada jurnal yang panjang itu. Oke, jurnal yang panjang itu sahaja. Oke kan? So, apa perkara yang ingin saya tambah baik? Ialah, saya untuk slide yang terakhir sudah ini juga Aziza. Oke, apa yang saya ingin tambah baik adalah dari segi quality penyoalan, masih banyak yang saya perlu belajar. Dan murid ini adalah guru. Bagi saya kan, murid-murid saya adalah guru utama saya. Oke, PDP saya setiap hari makin bagus, makin baik, pedagogi saya makin bagus, makin baik karena murid-murid saya. Sebab murid yang berbeza itu seolah mencabar pedagogi saya. Jadi hari-hari saya menghadapi masalah untuk menambah baik pedagogi. Oke. Yang kedua, kepelbagian teknik ataupun gabung teknik Sokratik. Contohnya, saya sudah mulai letak soalan dalam kumpulan-kumpulan kecil. Bila saya nampak murid saya sudah mulai melukis, menulis on track, tidak lagi disuruh-suruh, tidak lagi dibimbing, maka sekarang ini saya boleh fokus kepada kumpulan-kumpulan kecil seperti video yang saya kongsikan awal-awal tadi. Video kelas harapan saya, macam mana saya mau PDP Sains itu berlangsung seperti itu. Oke. Dan murid juga boleh berdebat sesama mereka. Dan yang ketiga, apa yang ingin saya tambah baik ialah refleksikan diri sebagai guru. Saya mau lihat, menilai semua soalan saya melalui respon murid. Seperti yang saya katakan tadi, murid adalah guru pertama saya untuk saya menambah baik pedagogi hari-hari. Jadi, saya harap
perkongsian ataupun usaha kecil saya hari ini mungkin sedikit sebanyak boleh mencetuslah kalau tidak dapat ikut cara macam ini pun at least saya boleh kongsi dan boleh membantu kawan-kawan juga yang macam saya juga masih tercari-cari apa pedagogi yang terbaik. Tapi akhirnya jawabannya tidak ada. Oke, sebab kita menghadapi ataupun berdepan dengan murid yang berbeza setiap hari. Hari ini mood dia lain, besok mood dia bagus. Oke, kemarin mood dia jahat. Oke, hari ini dia senyum, besok dia tidak hadir, apalagi. Jadi proses belajar seorang guru itu pun sentiasa adalah bagi saya. Jadi thank you Cikgu Aziza. Semoga semua yang saya kongsikan boleh anulah. Mungkin kalau tidak menarik pun at least boleh dapat sedikit-sedikit. Oke, back to you Cikgu Aziza. Okey, baiklah. Demikianlah tadi ya perkongsian daripada Cikgu Felicia yang sangat-sangat bermanfaat. Saya pun macam wow, benda yang sudah belajar tapi tidak diaplikasi. Jadi lepas ni kita buatlah. Menarik kan ya? Dia kata cikgu soal, murid jawab. Bila murid jawab, murid belajar. Dan satu lagi, saya teruja tau dengan ayat cikgu tadi. Iaitu kita tidak perlu judge dengan apa yang murid kita buat sebab itu apa yang mereka faham. Maksudnya ialah murid kita yang faham kan. Dan daripada itu juga yang penting justifikasi murid itu sendiri. PDP jadi perbualan bukan lagi ceramah. Kalau tidak nanti murid kita semua buat muka macam faham tapi dia sebenarnya dalam hati dia, cikgu membebel bila mau stop. Dan saya yang terakhirlah untuk yang bahagian daripada saya. Cikgu belajar daripada murid untuk ubah teknik penyoalan supaya kita punya PDP itu lebih berkesan. Sebab yalah kita sebagai guru tidak pernah berpeluang untuk selektif orang kata kepada murid-murid kita. We are not able to select our own student. Tahun-tahun terima murid yang pelbagai. Baiklah, untuk itu kami mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Felicia atas sesi hands-on yang sangat-sangat bermakna. Saya rasa di dalam ruangan chat ni dekat 400 top message yang semua cakap yes, very good, very good. Dan untuk guru-guru, rakan-rakan guru tolong isi maklum balas dan kehadiran melalui link yang telah dikongsikan oleh admin itu sebentar tadi. Dan juga tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya pada setiap hari Khamis, mungkin admin belum lagi share dengan saya untuk minggu depan ya. Sebenarnya pada setiap hari Khamis kita akan ada, kebiasaannya lah kita akan ada CDL untuk sudah dikongsikan kepada saya. Maksudnya untuk minggu depan, interesting topic, navigating tomorrow. Gen AI as a co-pilot in learning journey dan pembentangnya adalah Puan Nurul Amirah daripada SK Taman Tawau. Boleh juga masa yang sama pada minggu hadapan. Jangan lupa ini sekarang orang semua cerita AI jadi kita mesti pergi sana. Dan selain pada itu kita akan juga buat pemakluman melalui WhatsApp dan Telegram. Jadi jangan lupa join the group. Dan satu lagi yang paling penting ni, cikgu-cikgu jangan lupa ya isi link kehadiran yang telah dikongsikan di dalam ruangan chat. Mungkin kita akan ambil masa untuk hantar balik sijil itu. Maklumlah kalau untuk hari ini saya kira kalau di dalam ruangan YouTube tu ada lebih ni, dalam campur di sini mau juga dalam dekat-dekat dalam 300 lebih lah. So sebelum kita bersurai, ini yang paling penting yang rakan-rakan guru semua atau kalau ada anak-anak murid di sini, kita ambil gambar dulu. Ini adalah kenang-kenangan untuk bukti kehadiran. Nanti tiap kali kita bergambar mungkin ada perubahan orang kata kan. Kita on dulu kamera. Lepas tu semua senyum-senyum. Nanti kita punya admin akan ambil gambar. Terima kasih Wani. Tuan-tuan dan puan-puan boleh buka kamera dulu. Saya ambil muka surat pertama. Sedia 1, 2, 3. Sekali lagi 1, 2, 3. Freestyle 1, 2, 3. Okey, saya serahkan kembali kepada Cikgu Moderator. Baiklah. So untuk terakhirnya, izinkan saya berpantun. Saya ni memang suka baca pantun. Buat pantun tidak pandai. Kalau ada sumur di ladang, elok jadikan telaga papan. Kalau ada peluang akan datang, jemputlah bersama di minggu hadapan. Kita jumpa lagi di sesi akan datang. Selamat berehat semua. Terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi. Till we meet again. Bye-bye everyone. Yes. Thank you.